Mana-mana mai ni. Nak keluar ke kawan. Pakai sok tak? Stokin pakai tak? Tak pakai. Dia masuk dulu. Saya keluar balik lah. Okey, sekarang kita di Laga apa? Ha, Laga Kunaidra. Ini bukan transit tapi kita semua kita pergi ke Tanjabin, ke Tonjah. InsyaAllah. Nanti kan, kat sana, kena tunggu. Okey, salam. Okay, nampak kereta api. Ini daripada syarikat ONCF. Tapi kita tak naik yang ni. Jadi kita nak naik apa? Kita nak naik yang laju dia boleh capai 300 km sejam. Okay, bismillah. Superman Manggala. Jom. Saya coach 5, bilik nombor 35, seat 35. Oh, bilik? Berapa kau 35? Ada bilik? Kaya. Kaya? Flex, semi flex. Saya nak flex. Ada orang buat je flex, nak pi baca kitab. Cepat lah. Cepat. Kat Melayu lah. Alhamdulillah, kita berjalan semua elok. Kenalkan ni kawan kami, Izmir. So, dia akan join trip, join venture untuk hari ni. Let's go. Okay, jom. Eh, jap, sabar. Tadi perjalanan mengambil masa harga 50 minit. Kalau naik trip biasa, 4 jam 30 minit. Ini 50 minit saja. Tapi double the price, triple the price. Kalau salah beli. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on. Tuan, kat mana tuan? Kita kat bumi Allah yang satu. Bumi Allah satu. Tuan. Taksi satu tu. Masih kau sikit? Sikit. Dan nanti tuan ni. Tuan? Dah, jom. Kita mantai ke? Tuan jauhi. Cara sini tak nak bagi orang kacau, cakap Anafasi, Anaslawi. Nama tu tempat tu lah. Anak Kasam Belakali. Okay, tengok. Ini belakang kita ni apa? Baca sendiri. Ah, macam mengah tu cakap. Macam tu. Tengah jalan. Tapi jangan body shaming. Cik dia sekabir lah. Buku awak habis. 15. Sekabir 30 kan? Sayang, sayang, sayang. Kau sudah berpunya. Jadi tengok sini bina dia orang, dia agak lain. Sebab dia orang bina rumah atau bukit sana, tengok tu. Tak mungkin. Buat apa? Tak mungkin. Sebab dia nak elakkan daripada banjir. Dia ada salah satu pula. Dia? Dia tu banjir. Tapi aku dia tak nak ambil nama orang. Dia tak ambil nama orang. Bank polis. Dia kena buat pasal ya. Jadi, jangan buat pasal. Mana-mana mai ni. Nak keluar ke kawan. Pakai sok tak? Stokin pakai tak? Tak pakai. Dia masuk dulu. Saya keluar balik lah. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all be okay. I move on each and every day. Sekarang ni setelah kita tiba di Tonjah, kita sekarang sedang menunggu giliran. So kita akan bergilir-gilir. Bergilir ke mana? Tanya Aziz. Ke mana Aziz? Sebarah. Ha. Pergi tenang lah. Okay, alhamdulillah. Okay. First time. Mas ini, tak risau. Kita ambil pengalaman. Oh. Telah lama cari teksi. Baru dapat teksi. Alhamdulillah. Halal. Okay, sekarang kita selesai naik. Sekejap. Sekarang kita baru lepas selesai naik apa tadi? Skabit. Harga satu kepala 10 dirham. Okey lah kot. Entahlah tak, walaupun ni tu tengok informasi apa. Okey. Kita dekat Subarah. Dekat Subarah ni merupakan Madinah Qadimah. Yang layan orang tu. Layan saya.
rasa selama saya berjalan dekat Morocco ni, ini merupakan paling paling cantik lah, antara paling cantik. Saya tengok depan. Sebab apa? Dari ha, seronok. Dekat sini lebih kepada kita tengok culture dia, tengok bangunan dia. Tengok. Jalan. Azmi. Seronok. Seronok. Ini first time saya datang sini. Saya seronok abang. Kita terhujur nak main ni. Hujur nak main sini. Dengar abang kita. InsyaAllah. Sanggup tinggal ke Kenduri demi jumpa Syekh Arab. Hui. Lalu duit nabi garam, boleh gitu garam, tapi orang kat sini pakai hitam belah. Kau sehat ke, kau baik ke tu? Saya garam. Ana belah tu, ana sukar. Okey, sekarang kita menuju ke Zawiya Siddiqiyah depan tu. Kalau tak lebih lanjut tadi Zaki yang bunga okay. Kau sini. Jangan aku nak tengok rambut kau elok ah. Elok. Elok mana boleh yang tadi kau. Okey, sekarang kita nak pergi nak minum asir. Asir tu apa? Jus buah pokok. Jangan rapat-rapat. Okey, kat mana? Kau nak tahu kat mana? Kita tengok jap. Dia dalam 2 km dari sini, kejang kaki. Okey, sini. Okey, jom. Sekarang kita dekat kedai Asir. Kedai Asir ni telah berpuasa selama 30 tahun. Lebih 30 tahun. Uish. Sejak pembukaan tanah permulaan. So kedai ni kedai yang regular kita pergi. Dan Asir dia boleh dijamin lah. Kalau tak sedap, minta balik pulang-pulang duit. Kalau dapat. Siapa nak mangga susu lagi? Aku nak mangga susu. Mangga susu satu, mangga susu dua. Enam. Assalamualaikum. Sihat. Kita Maju Halim. Maju Halim. Mati ni wahai kuih salam. Sita. Sita. Sebab. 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 So sekarang kita makan apa? Kita makan kuih zawiyah. Sebab kita tengah banyak bajet kan. So malam ni makan apa? Nasi. Malam ni kita makan nasi, telur goreng, pakai minyak rumah, beras rumah dan serbuk cili mama. Kualiti ada. Terkejut tengok tadi. Biasa tak makanan kat dapur kita? Minta kat dapur? Dah main dah. Lepas. Sebab menjamu selera. Ini. Baik boy. Nak kelima pinik dia jalan-jalan. Tengok. Eh, nak ambil flavor apa? Ambil ni lah, udang-udang. Udang-udang. Tak dapat. Tak dapat 9 dirham. Tadi minta sana, tak dapat. Dapat 10 dirham ke? Harga sama. Tahu baik tak? Wah, okey. Sabar. Sabar. Lala. Ya, saya. Kita tak ada dapur, tak ada api. Mungkin kita tahu api ni lebih penting pada benda lain. Jadi sekarang saya tengah potong bawang. Masak dalam rice cooker. Sebulan lagi. Saya rasa mesti pun tengok. Allah, doa ini. Kalau tuan-tuan ada ni ke, ada nak jadikan saya secara menantu. Boleh satu hari. Untung siapa jadi suami. Suami lah isteri saya tu. Saya boleh masak dalam apa juga keadaan. Awak lapar saya masak. Semua boleh. Kamu makan apa? Macam tu lah cerita dia. Apa yang saya belajar di sini, kita kena banyak bersyukur lah. Kok hari ni kita makan ayam, esok tak tahu kita makan apa. Kita makan pun tak tahu dia. Kalau jadi kita makan, kalau tak jadi tidur. Tidur lah. Itu sahaja daripada saya.